Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah menzahirkan rasa bangga atas kejayaan pemain badminton muda negara menjuarai beberapa kejohanan antarabangsa baru-baru ini. Al-Sultan Abdullah berkenan menyampaikan titah baginda kepada Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM Tan Sri Muhammad Norza Zakaria. Al-Sultan Abdullah turut berkenan menasihati barisan pemain muda negara untuk terus kekal bekerja keras dalam meneruskan kecemerlangan badminton negara selain fokus bagi menghadapi kejohanan penting akan datang. Terdahulu, Al-Sultan Abdullah bersama Raja Permaisuri Agong, Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandaria berkenan menghadiri majlis jamuan teh bersama pasukan badminton negara ke kejuaraan All England 2021 di Istana Negara pada Rabu. Pada majlis itu, Sri Paduka Baginda Berdua turut berkenan menerima persembahan raket yang digunakan perseorangan lelaki negara Lee Zijia ketika memenangi perlawanan akhir All England 2021 bulan lalu.